Hi, welcome to my video. So hari ni Mirafiq nak buat popia ala Ikea. First, you all kena subscribe dulu untuk Mira kongsi lagi banyak resepi. Untuk hari ni kita perlukan 1 batang timun, 2 batang carrot, 1/2 biji sengkuang, tauge, juga 2 sudu sos tiram. Next, setelah hiris semua ni, kita masukkan sos tiram. Sos tiram tak hebat banyak. Masukkan, kita gaul semua. Tak payah letak banyak sos tiram sebab sos tiram tu dia macam masin sikit. Nanti tak berapa nak rasa kita punya sayur-sayuran. Dah sebati, kita letakkan tauge. Tauge ni bila kita dah basuh bersih, kita rendam guna air sejuk. So dia akan jadi macam crunchy. Well, apa, popia Ikea mana ada tauge. But somehow, I like macam ni. Mira suka macam ni. Kita orang suka macam ni. Sebab banyak. Thank you.